Virus loh. Kuya ini ikan binatang tuh. Kamera. Coba kita lagi. Bangkat. Bali di. Dadah. Dan namanya banyak benda awak main pasir. Ha ara. Dan namanya banyak benda awak nak main pasir. Awak dah bosan main air ke? Lama nak beri apa lepas? Kita orang kena tunggu sejam kot tadi nak bagi air pasang. Tapi air tak pasang. Jom kam. Nyau. Kita dah sampai guys. Tempat di mana nak ID nak main apa? Nak apa nama apa? Aku pun dah tahu. Hampa tengok lah. Ada. Tak ada aku tak tahu lah. Ada. Yalah tu. Ni ayah tahu pun nak ada aku. Weh tapi hampa tengok tu. Tunggu. Kan? Sebab dekat situ tu memang dah setek. Itu yang apa ni abang dia SP tu apa ke ID. ID bersemangat nak menghiking ya. Selamat ber... Selamat menjayakan diri. Sebab aku tak nak kebun nak dukung budak ni. ID kata dekat sini ada satu game baru. Apa nama game tu? No one tahu. Tak tahu. Kalau ada, adalah. Nenek kena beratur lah lagi. Nak enter pun. Ni kau leci lepak kat sini. Layang sikit. Apa? Virus lah. Kau yang ini ke binatang tu? Ready, bye-bye. Apa ready? Adik gay hello. Bermulalah ekspedisi Muhammad Aidil. Baru berapa tanggung aku dah penat dah. Macam mana ni? Bodohlah. Mana ada? Our friend. Tu aku takut sebab aku pegang beg. Bawa betul ni nak balik je ibu. Bawa ni. Kita tunggu kita tidur. Awak jangan berani sangat boleh. Ni takut. Dia excited lah tu. Oh macam tu ke? Wah comelnya. Aina dah nampak apa yang Aidil nak tu. Miau. Boleh pergi tasik abang kak. Ada water jet ski. Boleh selam 2 meter. Ya? Boleh jenang boleh. Balik jenang berat sikit abang. Abang nak angkat tanggung pulak. Bang, saya nak jumpa. Bang, tengok ke bawah dengan orang lain. Kita sediakan guide ke bawah. Life jacket free untuk abang. Wow. Abang tu. Abang nak tiba-tiba orang lain. Saya ambil. Abang boleh pergi ke sana. Sama-sama sok, abang. Jom. Adik, tak boleh. Tapi kalau abang naik benda ni, bang.
kita bagi free untuk abang. Daddy seorang lah. Daddy free. Benda ni pun ada guide free untuk abang. Ajar abang selam 2 meter lagi. Menera, jadi saya bagi anak ni berangkat ke sini. Jangan bagi bagi orang bagi perangkat ke depan. Kalau macam abang bawa sini, kita bawa lagi ni. Kita bawa. Kalau abang nak dive baru tolak dia ke bawah. Just kalau turun nak dive, dan itu turun sepecat sebab kita hanya set 2 meter. Lebih pada 2 meter dah start off. Mesti yang kena naik, abang pun kena naik pasal tak nak lanjutkan. Okay, sekarang abang nak jalan. Abang kata bawah abang kena tekan kiri. Tekan kiri kanan. Just tekan sekali baru. Mari di. Dadah. Mika. Mana boleh ikan ni? Fish. Oh. Sayu, dia nak mandi pakai tu tak apa? Yang tapung. Kalau bila jaket dia tak ada size kan? Rosak tak nak pakai ni dia? Ha. Dekat kena bagi dia mandi kat kolam budak. Ha. Jadi hai. Eh, panas. Nak pergi ke next destination. Ini. Bird lah. Eagle. Wow, banyaknya. Hari ni banyak gila. Mana? Oh, tu bukan. Eh, iyalah. Di color lain kot. Sama lah. Banyaknya orang. Sampai dekat Bergan. Dah sama-sama banyak. So, sini kita akan turun mandi. Aura, dah sampai. Nak mandi kan? Haa, tak nak dah. Aura, Aura. Tekan bergan je pasal aku pun nak tekan naik tayar tu naik atas tau. Dia pasal. Faster, bebe. Dalam banyak-banyak benda awak main pasir. Haa, Aura. Dalam banyak-banyak benda awak nak main pasir. Awak dah bosan main air ke? Aduh, main pasir yang seronok ya. Apalah, dia dah mandi, salin baju, dia lapar. Tak mahu, dia suap tangan tu. Tak apa, bagi dia pegang roti tu je. Haa. Dia nak suap. Yang apa kata kalau yang ambil je buk main ni? Nak? Nak. Dia nak roti. Hai, nampak pula dia tidur. Dia sampai keluar air ni, oh, puas hati lah tu. On the way balik ke bilik dan Aina tak tahu lagi apa aktiviti petang ni sebab dalam interview yang Aina petang ni tak buat apa-apa. Relax je dekat hotel, dekat pool. Let's go. Dinner. Tanya aktiviti dia, kita main pasir. Mungkin hari ni hari last yang kita akan jumpa pasir Pantai Senang sebab esok kita akan check in dekat another hotel. And ada surprise hotel for you guys juga. Macam biasa, itu adalah hotel terakhir kita, penginapan terakhir kita untuk holiday di Chennai. So, sedih nak tinggal. Macam biasalah, kalau duduk seminggu ke dua minggu ke, aku rasa tak cukup juga. Sebab bila kita duduk seminggu, dua minggu, kita more to relaxing kan. Walaupun ialah kita kena buat kerja tu, still kena buat. Tapi dia berbeza daripada kita duduk kat rumah. Kita tinggalkan rumah kita, faham tak? Kita lupakan tentang nak kena kemas rumah. Kita lupa tentang nak kena basuh baju. Nak kena masak. Kita lupa benda tu. Yang kita tahu buat, kerja tetap kena buat. Tapi enjoynya lebih. Yeah. Okay, so korang layan lah tengok budak-budak ni main pasir sekejap. Daddy buat apa? Daddy buat apa?
Apa tu? Di mana saya bawa Langkawi? Oh my god. Yes. Tapi takut nak tanya. Harga-harga berapa? Don't too expensive baby. Kita just nak try. Tengok orang nak duduk tak atas tu. Okay, don't too expensive sangat. Orang. Anak aku ni dia lebih suka kan main pasir. Sebab apa dia dah kerak sangat jumpa. Dia dah kerak jumpa air laut. Apa tu air kolam ah, dia boring ah. Nanda. Awak bukan awak ke yang nak main jet ski? Adik, nak naik jet ski. Kalau awak pandai naik. Eh, dia pun mulut. Crunchy crunchiness. No. Jom baby. Ni tak dalam ah. Ramai naik tu yang macam boleh lah, boleh lah. Jom, jalan. Kita berhenti untuk ambil gambar sunset kat belakang awak. Sunset dengan turun. If korang macam baru nak belajar naik jet ski, korang boleh ambil lah. 120 kita orang dapat. Hari korang datang ke, tak tahu lah kena apa-apa. But okay lah, setengah jam. Boleh lah, ini ingat murah lagi, punya mahal juga. Sebab hari tu masa kita orang yang buat 4-hour island tour tu, I tak tahu kena apa-apa sebab tu sponsor I nak menang kan. Lepas tu ingat, kot kali ni nak buat yang tu juga. Tapi Aura kecil lagi diorang cakap. Takut nanti, apa maritim, navy laut. Macam tu lah, diorang kacau. Dengar kan? So let's go! Aura tidur. Biasalah dia kalau naik motor pun tidur lagi kena jet ski. Tidur lah. Sekarang Aina lambat start sebab tadi kelang kabut tengah upload video semua. Hai. Mana ni awak punya? So sekarang ni kita ada dekat tepi Pantai Cenang lah. Dekat area dia kita makan ni. Kita dinner kat sini. So Aina nampak anak hantu bar kat situ. Kau boleh makan. Aina nak cari western dia sampai ke sini. Pergi no. Hmm. Oh tu Aurora punya tu tu tu. Tu. Okay. Makan dulu eh. The chicken chop 2 and pizza 1. Makan. Expectation aku kalau makan kat tempat-tempat macam ni macam biasa-biasa je. Tapi sedap. Dia punya black pepper dia sedap. Ni tu. Apa aku yang nak makan? Sekarang kita nak pergi cari coklat. Mana? Mana Demi? Ush, boleh tahan kat harga kau eh.
Boleh lah satu. Tu dengan kat tepi mini market, mini mart. Apa dia lo? Nak pegang? Dekat rumah boleh makan. Now I'll try ambil size M, Oreo dengan caramel. Okay, jom. Kasih. Ya, jom. Nah. Okay, thank you. Bye-bye. This is normal ice cream. Mai, baby, baby. Jom makan ice cream. Di sini lah suasana malam bila korang duduk dekat Pantai Chenang. I'm happy to share with you guys. Nampak tak budak-budak tu? Dah jom kita ke tidawan. Tu, tengok apa dia makan. So korang boleh ambil dari bekas. Ni macam ni, macam ni lah. Awak ambil sikit macam tu. Ambil sikit, balik macam tu. Ni yang nyawa dah. Oh. Ada lagi ke makanan? Boleh lagi? Kat mana? Wah, wow, perfect lah korang. Ya, dah suka gila. Hati-hati tangga. Viewnya korang. Okay, go. Okay, kutip, kutip. Careful. Ha, swim pelan-pelan.